Hai semua, welcome back to my channel. Hari ini saya akan menceritakan tentang kisah Bai Jing. Bai Jing ni seorang anak seni yang berbakat yang telah dilahirkan pada 4 Jun 1983 bertempat di Tianling, Liaoniang, China. Sejak dari kecil dia memang mempunyai minat yang mendalam terhadap bidang lakonan, tarian, nyanyian, dan juga ilmu seni bela diri. Pada tahun 2002, Bai Jing yang tinggal bersama ibunya telah melanjutkan pelajaran di sebuah akademi drama yang terletak di Beijing dengan mengambil jurusan seni teater. Pada tahun 2004, Bai Jing telah berkenalan dengan seorang lelaki yang bernama yang berusia 36 tahun yaitu Zhao Chengchai yang merupakan seorang pelabur saham dengan status jutawan. Dan pada waktu itu, si Zhao ni sebenarnya dia masih berstatus suami orang dan juga mempunyai seorang anak lelaki. Walau bagaimanapun, Zhao kemudian bertekad untuk menceraikan istrinya demi bersama Bai Jing. Selain itu, Zhao juga telah melaburkan sejumlah wang untuk memastikan Bai Jing mendapat tempat di industri perfilman Cina. Jadi, pengorbanan Zhao ternyata berbaloi apabila Bai Jing diberikan kepercayaan untuk memegang watak dalam seri drama yang berjudul Suo Xiangxi yang telah diterbitkan pada tahun 2007. Sejak dari itu, nama Bai Jing semakin populer dalam kalangan peminat drama dan film. Setelah Bai Jing menyadari peranan Zhao dalam peningkatan karirnya, Bai Jing telah sudi menjadi girlfriend si jutawan nila. Mereka berdua seterusnya mendaftarkan perkawinan secara rahsia pada tahun 2008. Pada tahun yang sama, Bai Jing juga telah membintangi film yang berjudul Three Kingdom, The Resurrection of the Dragon, yang dibintangi oleh banyak pelakon populer, Andy Lau dan Sema Hong. 2 tahun berikutnya, Bai Jing telah muncul dalam film Kung Fu Wing Chun dengan watak utamanya sebagai Yan Yong Chun. Bulan Oktober 2010, Zhao dan Bai Jing akhirnya berkawin secara rasmi, walaupun perkawinan tersebut telah mendapat tentangan daripada ibu dan rakan-rakan si Zhao. Selepas perkawinan mereka, hidup Bai Jing telah dilimpahi segala kemewahan. Bai Jing sering dihadiahkan oleh Zhao kereta mewah, barang kemas, aset hartanah. Begitu juga dengan ibu Bai Jing. Dia juga mendapat harta daripada si Zhao ni, apartemen serta wang perbelanjaan bulanan pun pernah kasih. So dalam arti kata lain, hidup si Bai Jing dan ibunya ni memang sempurna lah lepas si Bai Jing kahwin dengan si Zhao. Zhao tu buat demikian sebab dia betul-betul sayang lah dengan si Bai Jing. And then, seperkara harus diketahui, Zhao mempunyai seorang rakan lelaki yang bernama Xiao Yu yang dikenali pada tahun 2009. Keakraban mereka berdua ni bermula selepas Xiao Yu membantu menyelesaikan masalah ugutan simbahan cat kereta dan juga panggilan telefon misteri yang selalu dialami oleh Zhao. Sebenar ceritanya, Xiao Yu ni sendiri sebenarnya adalah dalam kepada masalah berkenaan. Dia pura-pura membantu, tapi dialah sebenarnya yang membuat itu ugutan. Selepas masalah ugutan tu, Zhao telah menghadiahkan si Xiao Yu ni banyak barang mewah lah. Dan dia dianggap sebagai keluarga. Selain itu, Zhao sering mengajak Xiao Yu untuk datang berkunjung di rumahnya. Maka bermulalah dari situ Xiao Yu dan Bai Jing telah melakukan pengkhianatan terbesar terhadap Zhao, di mana mereka berdua menjalinkan hubungan sulit pula. Sampai satu masa, Xiao Yu menyuruh Bai Jing untuk menuntut cerai dengan Zhao demi mendapatkan harta. Proses tuntutan penceraian itu mestilah mempunyai bukti. Rentetan daripada perkara tersebut, Xiao Yu dan Bai Jing ni telah merencanakan satu rancangan yang jahat untuk mengenakan si Zhao. Jadi, ada satu hari yang masa tu Zhao sedang perjalanan dalam menguruskan bisnes dan dia bersendirian di dalam hotel yang telah ditempah oleh Bai Jing. Di hotel tu, Zhao telah tewas dengan godaan banyak perempuan murahan upahan si Xiao Yu itulah. Aksi hubungan mereka tu direkam dan juga disimpan lah. Selepas Bai Jing mendapatkan rekaman video tu, dia teruslah dia meminta cerai dengan suami dia. Zhao yang sedar atas kesilapannya berulang kali minta maaf dengan si Bai Jing.
Yang paling menyedihkan Zhou, Beijing ini bukan saja tidak menerima permohonan maaf, tapi keluar dari rumah. Selepas itu, Beijing yang masih lagi berniat untuk menyakitkan hati Zhou, telah pergi merawat ibu mentuanya yang terlantar sakit di hospital. Ibu Zhou telah meninggal dunia akibat serangan jantung. Kamu tahu sebab apa? Si Beijing, dia kasih tengok tuh video yang si Zhou tuh buat sesuatu dengan tuh perempuan yang upahan tuh lah. Zhou menjadi semakin kemurungan selepas dua insan yang disayanginya pergilah dalam masa begitu singkat. Mengenai Xiao Yu pula, dia telah menghilangkan diri. Lagi membuatkan si Zhou tidak berpuas hati, Xiao Yu yang membawa lari sejumlah wang pelaburan itu tidak langsung mengangkat telepon. Enggan untuk mendiam diri, si Zhou ini membuat laporan polis. Pihak polis tidak mengambil masa yang lama untuk melakukan penangkapan terhadap si Xiao Yu. Cuma si Zhou jatuh terduduk apabila tahu sebenarnya rupanya si Beijing dengan si Xiao Yu ini ada hubungan. Dia telah dikhianatilah oleh dua orang individu yang betul-betul dipercaya, yang satu dia sayang, yang satu dianggap sebagai keluarga. Soal penangkapan si Xiao Yu pula, dia dibebaskan semula berikutan pihak polis tidak mempunyai bukti kukuh yang mendakwa dia untuk menggelapkan duit si Zhou ni. Pada tanggal 28 Februari 2012, Zhou telah pergi ke apartemen Beijing bagi membincangkan masalah perceraian mereka. Apa yang terjadi sesudah ternyata macam di luar jangkaan lah. Entah apa yang merasuk pikiran si Zhou, jadi dia bertindak untuk menghilangkan nyawa Beijing dengan menggunakan pisau. Selepas melakukan pembunuhan itu, si Zhou membunuh diri dengan cara terjun dari bangunan apartemen. Sebelum meninggal, dia sempat menelpon setiausahanya hanya semata-mata untuk memberitahu perangai Beijing yang sangat kejam hingga membuat dia menganiaya suami istri lah. Kemudian, susulan dengan kematian Zhou, pihak polis telah menangkap semula Xiao Yu pada tahun 2013 selepas mendapat maklumat bukti kukuh daripada anggota keluarga Zhou. Hasil keputusan pembicaraan kes pada tahun 2016, Xiao Yu telah didapati bersalah atas kesalahan menggelapkan wang milik arwah Zhou yang telah mendapat hukuman penjara selama 11 tahun. Jadi beginilah cerita yang saya mau ceritakan hari ini. Dan bagi kita manusia, janganlah meninggalkan orang yang lama kerana orang yang baru. Kalau kamu sudah kahwin tuh, setialah dengan istri kamu, setialah dengan pasangan kamu. Berbalik kepada kisah ini, si Zhou telah meninggalkan wife dia dengan anak dia demi perempuan lain. Dan apa yang terjadi? What goes around come back around. Dan akhirnya nyawanya hilang. So, nothing left. Dia pun meninggal. Beijing pun meninggal. Beijing pun telah mencurangi dia. Things happen like we should believe in kifara in karma. Thank you for watching. Bye-bye.